Okay, so ni barang kita dah terima daripada Logistik Shorting Hub Kinyu Yi Street, Mayuin Village, Changping Town, Dongguan City. Okay, kita dah beli ni. Jom kita tengok apa ada dalam ni. Kita tengok. Letak sikit, Ahmad. Letak sikit, merah. Tada! Wow. Satu, dua dan tiga, guys. So baru ni kita tengok ada offer. Satu ni RM2 je, pasal saya lah. So dalam-dalam tu kena tiga terus lah. Tiga. Jom tengok. Okay, proceed black. Proceed black. Semua hitam lah. Semua hitam. Kita buka. Dengar. Okay, cantik dia punya bungkusan dia. Dia bagi sekali dengan tempat charger. Okay, kita cas. Dia Type-C. Ini charger dia. Okay, dia punya instructor dia. Okay, so kita kat sini kita ada Proceed TWS Wireless Stereo Headphone. Kita baca tengok. Di nama sini kita ada torch, ada mic, microphone, charging, mouse. Oh, dia punya. Itulah. Take the headphone out of the battery compartment and automatically turn them on. Put it in the battery compartment and shut down automatically. Take the headphone out of the battery compartment and automatically turn them on. Oh, okay. Buka je daripada ni. Lepas tu dia turn on tu. Okay. Put in the battery compartment and shut down. Bila nak tutup, tutup dulu, letak dulu dekat compartment ni, baru kita shut down. Cepat-cepat. Dia akan shut down automatically. Dia akan sendiri dia shut down lah. Matikan. Okay. So model number dia Pro Wireless Headset TWS Wireless Studio Left and right sound channel separation, hi-fi sound effect, and left and right ear have a complete Bluetooth function, which can be used alone. So boleh buka sebiji, boleh pakai satu pun boleh juga. Okay, so jarak dia Bluetooth vision dia 50 EDR, transmission distance dia boleh pergi 10 meter lah daripada handphone kita lah. Itu pakai handphone. Call time 2 jam. Biasanya kalau full time kita full charge ni boleh pakai 2 jam. Headphone battery dia 25 mAh, charging box better 160 mAh. Dia Type-C dia buat tadi. Type-C. Okay, macam mana pairing method dia? Senang aja. Function declaration, play and pause, click it on. Kita klik dia, it on, dia untuk play dan pause. Call and hang up, sama juga, click it on it. Call refuse torrentive. It lasts for 2 second. 2 second untuk dia function dia. Okay, last song, double click the left ear. Next song, click. Click je dekat dengan. Kalau last song, untuk undur lagu, tekan belah kiri. Nak laju, nak ke depan lagu, tekan belah kanan. Atau dia punya function declaration dia lah, macam-macam lah. Kalau nak tambah volume dia, triple click R. Value rendah, 3 triple L. So macam tu lah.
Okey, so setakat tu saja perkongsian saya unboxing barang dan review barang yang ada dalam ni. Okey, tengok sikit. Wow. Kita tengok buka ni. Tada! Oh, simple je. Okey. So setakat tu saja perkongsian saya untuk video kali ni. Okey. Tengok jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.